Hari tu kereta saya park tepi jalan tau sebab nak pergi beli kuih. Dah beli kuih, datang balik kat kereta, nak start balik kereta. Tak start. Langsung tak start. Macam biasa kan kalau pusing at least keluarlah lampu merah ke apa benda ke. Tapi kali ni pusing tak jadi apa-apa. Memang macam mati langsung. Long story short, essentially bateri dia masalah. So saya pun bila buka food kereta depan tu, so bila tengok bateri tu, saya tak tahulah apa-apa pasal bateri ni sebenarnya. Tengoklah bateri ni lalalala. Lepas tu nampaklah ada macam benda putih-putih ni tau dekat bateri tu. Saya ada call ayah saya. So dia cakap lah yang cuba try curah air dekat benda tu and bagi dia hilang kan. Tapi saya cuba kali ni tak boleh start juga kereta. So bateri, basically bateri kong lah. Tapi of course lah, saya ni seorang yang sangat curious, semua benda saya nak tahu. So google, dan finally saya pun dah tahulah jawapan dia. Essentially benda-benda putih tu ialah this thing called lead sulfate. Macam mana benda tu boleh ada kat situ? Mari kita cerita sikit. Sebelum tu kita kena recap sikit pasal bateri. So batteries in general, dia akan convert chemical potential kepada electrical energy. So basically akan ada a chemical reaction yang akan berlaku yang akan menyebabkan pergerakan elektron. So electricity tu sebenarnya itu je lah, pergerakan elektron. In this lead acid battery, dia akan ada lead which is plumbum, dia akan ada lead electrodes, dan lead electrodes ni dia akan react dengan the acid which is in this case sulfuric acid, sangat-sangat korosif, untuk menghasilkan lead sulfate dan juga air. So that itu reaction dia yang berlaku untuk bila dia discharge, kiranya bila dia keluarkan tenaga, itu reaction yang berlaku dan byproduct dia ialah lead sulfate. So pada bateri ni akan ada electrode kan, as the reaction berlaku dan bateri ni discharge, akan ada lead sulfate build up dekat elektrod tu. So kalau elektrod tu dah fully covered dengan lead sulfate, maksudnya bateri tu akan kong lah. Kira macam dah tak ada lead in the first place untuk dia go through the reaction. Bateri kereta sebenarnya it's rechargeable. The reaction tadi tu daripada lead dengan sulfuric acid jadi lead sulfate is actually also reversible. And that reversible reaction happens bila kita kereta bergerak. Bila kereta bergerak, alternator kereta tu akan actually supply current dekat bateri tadi tu balik untuk reverse the reaction. So lead sulfate yang pada elektrod tu tadi akan react balik dengan air dan akan in a way jadi balik lead dengan the sulfuric acid lah. So kiranya dia reverse the reaction. Tapi nothing is perfect in the world, right? It goes one way, it's not perfectly going the other way. Over time akan ada inefficiencies and akan ada impurities. Itu yang menyebabkan bateri kita ni tak boleh tahan forever. Akan ada finite amount of life. Ada apa? Biasa 2-3 tahun lah kan. Ideally bila kita kereta tu jalan, dia akan recharge balik. Meaning dia akan recharge balik bateri tu, lead sulfate tu akan hilang. Tapi bukan semuanya sepenuhnya akan hilang, tu satu. Dan boleh jadi juga akan ada leakages. Leakages ni pula itulah yang menyebabkan adanya benda putih dekat electrode tu, dekat kepala bateri tu. Disebabkan leakages tu berlaku, akan ada lead sulfate build up dekat atas tu. Bila ada lead sulfate build up kat atas tu, dia juga akan menyebabkan impairment ataupun dia akan menyebabkan pengurangan efisiensi dalam proses recharging tu. So over time memang bateri kereta tu akan deplete. So sepatutnya kalau kita nampak benda putih tu, lead sulfate build up tu awal-awal, seeloknya kita buang terus lah supaya dia tak akan mengganggu proses recharging bateri kereta tu nanti. Tapi in this case, saya tak perasan, tak tahu pun ada benda putih tu, terus dia bawa kita. Sebab tu kena bila nak start engine tu, kena tekan minyak sikit supaya dia bagi macam extra energy untuk menggerakkan, untuk overcome the lead sulfate tu, the recharging tu. Sampailah satu tahap yang bateri kereta saya tu dah tak recharge dah, dah kiranya dah kong dah lah. Kalau nak buang lead sulfate tu pun dah tak boleh dah, sebab elektrod tu sendiri dah kong. Elektrod tu sendiri dah dipenuhi dengan lead sulfate. Cerita dia nak cakap kat sini, bateri kereta kita tu is a lead acid battery. It's not going to be forever. At some point you are going to exhaust the electrodes dalam bateri tu, yang menyebabkan bateri you akhirnya kong, seperti kereta saya.